Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yang dihormati Saudara Bembas selaku moderator ataupun pengacara kuliah kita pada malam ini, yang dimuliakan semua warga kerja Gelokal Ihsan Malaysia, bersamaan dengan 30 Jumadal Akhirah 1445. 1445 bermakna kita akan memasuki fasa yang menghampiri Ramadan untuk tahun ini, insya-Allah. Jadi para jemaah sekalian, pengajian kita ini dalam kitab, iaitulah kitab Aisarut Tafasir. Gambar kitab tu ada kat belakang saya tu, gambar kitab. Tuan-tuan yang ada kitab boleh buka, yang tak ada kitab diminta buka mana-mana kitab tafsir, tafsir Pimpinan Ar-Rahman ke, apa-apa tafsir yang selalu kita belajar pada waktu pagi pun boleh. Yang pentingnya biar ada kitab tafsir. Jangan tak ada kitab. Kalau tak ada kitab, rugi kita kan. Tak ada kitab, kita rugi. Sebab kita bertalaki, belajar kitab Allah Ta'ala, biar ada kitab kat tangan, lebih mujarab, kata orang. InsyaAllah lebih mudah untuk memahaminya. Biiznillahi Azza wa Jalla. Jadi, rasanya malam ni kita nak dengar saudara Bembas baca Quran lah. Boleh ke? Ini baca ayat yang kita nak baca ni. Ayat 185, 186. Baik insya-Allah. Ayat 185. Sebenarnya Bembas ni ustaz dia. Nama dia Bembas je, ringkas-ringkas je. Tafadhal, ayat 185, 186. 185, baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Hasbuk. Barakallahu fiik. Jadi kita tengok ayat 185 yang kita baca. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa akan merasai mati. Semua kita. Semua makhluk yang bernyawa semua akan mati. Termasuk juga hatta malakul maut yang ambil nyawa pun dia juga akan mati di akhirnya. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan sungguhnya pada hari kiamat sahajalah disempurnakan pahala kamu. Jadi atas dunia ni kita tak nampak. Atas dunia ni kita beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Bahawa kita beriman, kita yakin, kita percaya apa yang kita buat ini bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla. Apa yang kita buat ini bertepatan dengan apa yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan kita yakin dengan pahala yang dijanjikan oleh Allah. Tapi kita tak nampak. Itulah yang dinamakan keimanan kepada Allah. Yang dikatakan keimanan itu duduk di mana? Duduk di keyakinan. Yu'minuna bil ghaib. Allahu Akbar. Semoga Allah telah mantapkan iman kita. Makin kita belajar Quran, makin kita tadabbur ayat-ayat Allah, kita harap makin mantap kita punya kepahaman, keimanan,
dan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Wa innama yuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan sungguhnya pada hari kiamat sajalah kamu akan disempurnakan pahalamu. Atas dunia ni buat ya, yakin. InsyaAllah di akhirat kita akan tengok. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Dan sesiapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguhnya ia telah beruntung. Mana orang yang beruntung? Orang yang bahagia, orang yang masuk syurga lepas daripada neraka. Ada juga sebahagian orang yang beriman, nak boleh ke syurga, dia masuk neraka dulu, wal'iyazubillah. Allahumma ajarna minan nar. Setiap kali kita dengar ajar neraka, terus kita doa, Allahumma ajarna minan nar, Allahumma ajarna minan nar, Allahumma ajarna minan nar. Ya Allah, jauhkan kami dari neraka. Jangan disentuh oleh api neraka, walaupun sekejap. Jangan duk main-main. Kemudian, siapa dia lepas daripada neraka masuk dalam syurga, faqad faz, itulah manusia yang dapat kemenangan, kebertuahan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesungguhnya kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Jadi nampak senang, nampak comel, nampak lawa. Dalam hadis Nabi sebut ad-dunya hulwatun khadiratun. Dunia ini manis menghijau. Kita tengok pokok-pokok hijau comel. Tengok kuih manis semuanya terpedaya. Makan banyak kencing manis. Itu dia panggil. Mana itulah gambaran dunia. Tak selamat kita kalau kita kuat kejar kepada dunia. Wal'iyazubillah. Maka dalam ayat ini, alhamdulillah, seperti biasa kita akan mula dengan apa? Bila kita baca ayat, kita akan pergi kepada mufradat ataupun dia panggil kalimat, syarhul kalimat. Syarh al-kalimat. Za'iqatul maut. Za'iqatul maut. Apa makna za'iqatul maut? Yakni akan merasai kematian jasadnya. Kita akan rasa kematian jasadnya sedangkan jiwa itu tidak mati. Jadi mati, roh tak mati, jasad dia mati. Sebab roh berpisah dari jasad. Tengok dia punya huraian dia di bawah tu. Apa dia kata? Kematian merupakan kepastian yang tidak mungkin dielakkan oleh manusia. Tak mungkin. Nak lari setara mana pun, dia akan datang. Takut setara mana kita mati, dia akan mari. Karena itulah para jemaah sekalian, kita jangan takut ke mati, kita kena ingat ke mati. Kalau takut pun kena mati juga. Baik kita ingat ke mati. Bila kita ingat ke mati, apa untungnya kita ingat ke mati? Maka di sinilah para ulama kata beza di antara ingat ke mati dengan takut ke mati. Orang yang takut ke mati dia tak mau mati. Orang yang ingat ke mati dia sentiasa buat persiapan untuk menghadapi kematian. Itu yang kita nak. Datangnya kematian biasanya ada tanda-tandanya. Salah satu tandanya adalah keluarnya keringat dingin di dahi. Dia kata ada tanda, dia kata ada tanda kalau orang nak mati. Apa dia tanda dia? Biasa selepas pada kematian ada keringat di dahi. Sebagaimana dalam sebuah hadis, orang yang beriman akan mati dengan bi'araqil jamin. Al-mu'min yamutu bi'araqil jamin, bi'araqil jabin. Mana berpeluh di dahi dia. Biasa orang mukmin yang baik peluh di dahi. Jika telah terlihat tanda-tanda kematian itu, hendaklah kita tengok Nabi kita ajar, hendaklah ditalqinkan. Ditalqinkan. Apa nak ditalqinkan? Kita kena ajar orang yang nak mati itu. Ajar apa dia? Laqinu mautakum la ilaha illallah. Bila kita tengok orang ni nazak, biasa kita bahasa Melayu ni kita guna nazak, kan? Nazak ni makna orang tu dah hampir nak mati. Maka kita yang ada dekat dia kena talqin. Talqin di sini apa dia makna talqin? Maknanya kita ajar dia mengucap. Ajar dia mengucap la ilaha illallah. Jadi kita ajar ni jangan suruh. Jangan suruh dia baca. Kata-kata ikut saya. Itu cikgu di sekolah, bang. Kita dengan orang mati jangan buat cikgu di sekolah sebab dia dalam keadaan nazak ni, keadaan yang cukup gawat. Dalam keadaan yang begitu orang panggil begitu susah. Jadi kita duduk ajar dia pula. Ikut saya. Tak payah suruh ikut. Kita kata dekat telinga dia, kita pergi bisik dekat telinga dia,
La ilaha illallah. Tengok lidah dia bergerak, kita berhentilah. Kalau tengok lidah dia bergerak, mana dia ikut kita kata, kita berhenti. Kemudian tengok tuwafauna akan diberikan kepadamu balasan amal perbuatanmu yang baik atau yang buruk. Laha maka sabat. Yang baik bagi dia keuntungan. Wa alaiha ke atasnya keburukan yang dia buat wal iyazubillah secara sempurna tidak ada yang kurang sedikit pun. Zuhziha diselamatkan atau dijauhkan. Ni ada orang tak nama anak pula ni, cantik je nama ni, Siti Nur Zuhziha. Zuhziha mana yang dijauhkan daripada neraka. Faz dengan makna selamat dari yang ditakutkan, yakni neraka, dan meraih apa yang diinginkan, iaitulah syurga. Mata'ul ghurur. Mata'ul ghurur, yakni adalah segala sesuatu yang boleh dinikmati. Al-ghurur artinya yang menipu. Ghurur makna yang menipu, yang kita pun tak tahu apa dia menipu ni. Jadi nampak terpedaya kita. Mata benda nampak comel tapi tak ada nilai. Apa dia tengok nota di bawah? Ada sebuah hadis yang menegaskan bahawa kenikmatan dunia hanyalah kenikmatan sementara yang memperdayakan kita. Maka Nabi SAW buat analogi bandingan, iaitulah Allah Ta'ala buat bandingan wallahi mad dunya fil akhirah, nak bandingkan dunia dengan nikmat akhirat itu, bandingannya seperti seorang yang pergi celuk jari dia dalam air, dalam laut, fil yami, dalam laut, kemudian kita angkat. Basah jari, itu je nikmat dunia yang banyak-banyak ni. Nikmat dunianya sebenarnya setakat tu je. Nikmat akhirat yang kekal abadi. Allahu Akbar. Jadi tapi kita apa boleh buat? Kita terpedaya dengan dunia hari ni, terpaksalah kita kena ikut juga dia punya suasana dunia. Kalau kecuali kita mampu untuk terbiahkan diri kita supaya tidak terpedaya, insya-Allah taala. Baiklah. Kita pergi pada ayat yang kedua. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Kamu sesungguhnya akan diuji terhadap hartamu dan diri kamu. Allah uji harta kita. Banyak ke sikit? Diri kita sihat ke sakit? Allahu Akbar. Wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum wa minal ladzina asyraku azan katsira. Allahu Akbar. Bagi dirimu, dan juga kamu sungguh-sungguh akan mendengar dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu dan dari orang-orang yang mempersekutukan Allah. Jadi puak-puak syirik, gangguan yang banyak menyakitkan hati. Jadi puak ni kacau kita, menyakitkan hati kita. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Jika kamu bersabar dan bertakwa, maka sesungguhnya demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Yang patut diutamakan. Jadi apa ayat ni? Kita tengok kepada mufradatul ayat. Mufradat ayat dia panggil makna kalimah. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Sesungguhnya kamu akan diuji pada harta kamu dengan kewajipan menunaikan hak-hak yang mesti ditunaikan. Mana boleh harta, kena zakat. Boleh harta, kena infak. Dan diuji pada diri kamu dengan tugas-tugas yang berat seperti berjihad dan menunaikan ibadat haji, atau dengan sakit, susah, ataupun kematian. Jadi itu semua itu ujian Allah Ta'ala kepada kita. Utul kitab, yakni orang yang beri kitab, iaitulah Yahudi dan Nasara, alladzina asyraku, orang-orang musyrik, yakni orang Arab jahiliyah, syirik pada zaman itu. Fa inna dzalika min azmil umur. Sesungguhnya yang demikian itu adalah urusan yang patut diutamakan. Maksudnya bahawa sabar dan takwa adalah termasuk urusan yang wajib, bukan urusan yang boleh diambil mudah, diambil ringan, tidak. Jadi walaysa fiha rukhasun wala tarkhis,
Jadi jangan duk main-main. Jadi kita wajib kita bertakwa kepada Allah Taala. Yang kata ada keringanan tu dalam bab hukum, bila kita berat boleh diringankan. Orang sakit tak boleh nak solat berdiri, boleh duduk. Tapi nak kata sakit terus tak solat, tidak ada. Orang sakit boleh buka puasa. Walaupun boleh buka puasa, dia kena ganti. Itu maksudnya. Tapi azmil umur, perkara yang berat yang telah disyariatkan oleh Allah Taala, maka kita mesti kena ambil dan tak boleh kita bermain-main. Baiklah para jemaah sekalian, makna al-ayat. Apa makna ayat? Ma zala siyaq fi ta'ziyati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Susunan ayat ini ialah kelangsungan penerusan untuk memberikan menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Pada ayat sebelumnya berisi penghiburan buat Rasulullah atas gangguan yang menyakitkan disebabkan oleh orang-orang Yahudi dan kaum musyrik yang telah mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi puak kafir ni duk kenakkan Nabi. Puak kafir syirik ni kata macam-macam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada ayat ini juga merupakan penenang hati Nabi, dipanggil penghibur, yakni penenang hati Nabi yang sangat mendalam untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Allah Taala memberitahu bahawa setiap jiwa, sama ada yang baik yang derajatnya tinggi ataupun rendah, semuanya pasti akan merasai mati. Maknanya mereka tu orang besar ke orang kecil, orang kaya ke orang miskin, mereka akan juga akan mati. Bila mati, dia tahulah langit itu tinggi atau rendah. Kata orang, nah, baru dia tahu kiri atau kanan. Mu nak gimana lepas pada ni? Sebab kita tak nak lari daripada ketetapan Allah Azza wa Jalla, dan semua kita akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam semua perkara yang kita lakukan. Allahu Akbar. Baiklah. Jadi ayat ini semua kita akan mati, yang menyebabkan Nabi kita akan jadi tenang. Tenang. Sebab apa tenang? Menjadi penghibur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok nota di bawah. Yang perlu diketahui, nota 291, yang perlu diketahui tentang hukum yang berkait ketika orang sedang sakaratul maut adalah, maknanya Tuan Syekh kita ni rahimahullah ta'ala, dia panggil, dia bawa min ahkam al-ihtidar. Bila orang tu nak mati, orang dalam keadaan sakaratul maut, nak mati, kita yang ada di sebelah dia kena mula talqin. Talqin mana kita ajar dia mengucap. Ajar dia mengucap la ilaha illallah. Dan ada kata dibacakan Yasin. Jadi hadis tentang Yasin dekat dengan orang mati ni ada hadis. Walaupun sebagian ulama berbincang tentang masalah kedudukan hadis, tapi bolehlah kita baca yusta'nasu bihi, sebab Yasin ini termasuk dalam Al-Quran. Kalau kita baca ayat lain pun tak apa. Cuma sinoni masyarakat kita ni suka Yasin, bacalah Yasin. Jadi ada kata, ada riwayat lah, ma min mayyitin yuqra'u indahu Yasin. Jadi kalau orang tu baca Yasin dimudahkan kematian dia. Hadis ni rawahu Abu Daud. Tapi ada perbincangan dari sudut sanadnya. Baiklah. Dan juga hadis tentang iqra'u Yasin ala mautakum. Orang nak mati kita baca Yasin, bukan lepas dia mati baca Yasin. Sebabnya bila orang ni dengar Quran, dia akan tenang. Sebab itulah dia, kalau baca surah lain jadi tak? Jadi, boleh baca je surah lain, surah mana-mana pun boleh. Yang pentingnya ayat tu kita nak tenangkan orang yang nak mati. Cuma ada video yang ditularkan daripada Syekh daripada Arab, daripada Mesir. Dan anda tengok ustaz-ustaz kita di Malaysia pun tumpang sama, menyiarkan kes. Siapa dia baca Yasin dekat dengan orang nak mati, maka 10,000 malaikat akan mari. Dicabut nyawa tak rasa. Dia tunggu sampai ke apa? Sampai dikebumikan. Jadi hadis itu palsu, tidak sahih. Masa itulah ada 2-3 orang ustaz yang telah menyebarkan video tu, ana PM kat dia. Anak PM kat dia, kata tolong delete lah, sebab hadis ni tidak sahih, hadis palsu. Dan tidak sesuai dengan ustaz yang mempunyai makam yang tinggi,
kan? Ceramah di peringkat VIP, duduk siar benda-benda yang tidak sahih. Alhamdulillah dia dengar kata, dan dia juga berselindung. Dia kata bukan saya, itu admin saya kata tak kira siapa pun, nama Facebook itu nama Tuhan. Admin ke siapa jangan duk siarkan. Jadi kita kena usahakanlah. Usahakan biarlah maklumat-maklumat yang kita nak share itu betul. Alhamdulillah. Dan apabila selesai daripada mati, bila dia mati kita kena rapakkan mata dia, tutup mata. Itu dia panggil Tuan Syekh kita bagi rengkah-rengkah, kemudian dimandikan, dikafankan, disolatkan dan dimakamkan, dikuburkan dia. Hendaknya disegerakan pengebumiannya dan berjalan cepat menuju ke kuburnya sesuai dengan hadis asri'u bil janazah, segerakanlah kamu urus jenazah. Kalau jenazah itu baik, maka dia akan menerima kebaikan dalam kubur sebab kuburnya akan jadi taman syurga. Allahumma ja'al kuburana raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikan kubur kami ini taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadikan kubur dua ibu bapa kami yang sedang berada di kubur sekarang ini taman syurga ya Rabb. Jadi kubur itu taman syurga. Mana kalau dia orang baik, dia akan masuk dalam syurga tenang. Wa yusahlahu maddal basar. Di luar kuburnya sepanjang maddal basar, sepanjang mata memandang. Mana luas dia punya kubur. Kita kata alhamdulillah. Nah, tapi wa in taqu ghaira zalik, na'udzubillah. Kalau dia orang tak baik, fasyarrun tad'unha an riqabikum, kamu dah lepaskan tanggungjawab pada duk pera benda orang tak baik ini, letak dalam kubur, biar dia dengan malaikat lah berunding di sana. Kita kata wal iazubillah, kita minta maaf, kita minta dengan Allah Azza wa Jalla supaya jadikan kita ni orang mati dalam keadaan baik, mati dengan tenang dan sebagainya. Itulah yang kita harapkan insya-Allah. Baiklah. Balik semula kepada huraian. Ana pun tak pasti kenapa muhakkik dia tak letak sini sanad-sanad hadis yang dia patut muhakkik bantu kita. Sanad riwayat ni senang. Ana pun tak sempat hari ni kerana terlalu kesibukan. Tapi untuk maklumat para pelajar, tajuk ni ana dah bincang secara detail ketika ana syarah kitab Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i. Tuan-tuan tengok kitab Al-Mu'tamad ada 12 ke siri kuliah tentang bab al-janazah. Dalam bab janazah saja. Kita hurai daripada awal kitab, dari kitab al-janazah sampai ke akhir. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Yang pentingnya kita minta doa Allah Ta'ala jadikan kita ni mati dengan husnul khatimah dan kubur kita taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Baiklah. Jadi setiap kita, kaya ke miskin, besar ke kecil, semua kita akan merasai mati. Dan negeri dunia bukanlah negeri tempat pembalasan, tetapi dunia tempat berusaha dan beramal. Sebagaimana kata orang, dunia ni bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Tulis itu, tak ada lagi. Tak. Dunia ni bukan tempat meninggal, tapi bukan tempat tinggal yang kekal, tapi tempat meninggal. Artinya kita tinggallah kebaikan-kebaikan. Kita tinggallah perkara-perkara yang baik, yang boleh memberi pulangan, bekalan kepada kita di akhirat nanti. Kerana itu seringkali kita jumpa orang yang melakukan kejahatan dan kezaliman, tetapi dia tidak pernah tertimpa kesusahan. Jadi ada orang jahat tapi lagi angkuh, lagi sombong dia. Lagi panjang umur dia, lagi orang panggil lagi besar dia punya kesombongan, lagi kuat dia punya darjat pangkat dia ataupun pengikut dia lagi ramai. Ada. Dan seringkali orang yang berbuat baik dan orang melakukan kebaikan tapi ia tidak mendapat kesenangan. Ada orang baik susah. Hal ini merupakan penghiburan, penenang yang mendalam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, kesedaran bahawa kehidupan dunia dengan segala isinya tidak lebih hanyalah sebuah kenikmatan yang menipu, yakni kenikmatan yang akan hilang. Sekalipun ia sungguh indah dan menawan, tetapi ia akan hilang dan pergi. Sebagaimana kata orang, dunia ni seperti sarap. Sarap ni macam fata morgana. Fata morgana ni tengok macam ada air kat tengah padang, kita pergi kosong. Dunia macam itulah, nampak cantik tapi sebenarnya wuduh. Kecuali kita isikan dia dengan kebaikan yang akan menjadi bekalan kita ke akhirat, maka insya-Allah dunia itu bermanfaat untuk kita.
Sekalipun ia begitulah kandungan ayat 185. Adapun ayat 186, Allah Ta'ala memberitahukan kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam serta orang-orang yang beriman bahawa mereka pasti akan diuji pada harta ataupun diri. Hatta mereka akan diuji dengan musibah dan dengan kewajipan-kewajipan yang mesti ditunaikan, tanggungjawab kita. Ada harta kena zakat, kena infak. Alhamdulillah. Sedangkan diri mereka akan diuji dengan sakit dan kematian. Kalau kita tak sakit, mungkin anak kita sakit. Mungkin orang yang kita sayangi sakit. Sahabat-sahabat kita ada ramai yang menjaga ayah yang stroke berapa lama. Ada yang berhenti kerja. Adik-beradik jaga abang yang sakit. Ada. Ataupun anak kita sendiri sakit. Ataupun anak kita diuji oleh Allah Ta'ala untuk jaga ayah yang sakit. Allahumma sallimna ya Rabb. Selamatkan kami. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kami ya Allah. Nah ini. Maka ada di antara tugas-tugas berat yang diberi, kewajipan. Harta mereka akan diuji dengan musibah dan dengan kewajipan-kewajipan yang harus yang mesti ditunaikan, sedangkan diri mereka akan diuji dengan sakit dan kematian, serta tugas-tugas yang berat seperti berjihad, berhaji dan berpuasa. Selain itu, mereka mesti akan mendengarkan banyak isu dan gangguan yang menyakitkan dari orang-orang ahli kitab dan orang musyrikin. Contohnya seperti ucapan tokoh Yahudi yang bernama Fanhas yang mengatakan Allah adalah fakir sedangkan kami orang kaya. Ni jen jahat ni pok Yahudi ni. Tengok nota di bawah tu kata apa. Nota di bawah ni. Abdullah bin Ubay, bapa kepala segala munafik di Madinah, pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, segeralah pergi ke tempat. Dia kata dia suruh gimana lagi? Irji ila rahlika, pergi ke tempat kenderaanmu, la tu'zina. Jangan menyakitkan kami dalam majlis kita ni. Itu kata-kata perli, kata-kata huduh. Ka'ab bin Ashraf, Yahudi di Madinah, pernah menyusun bait-bait, qasidah-qasidah, syair-syair yang isinya berupa caci maki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin, dan untuk memprovokasi orang-orang kafir agar memusuhi orang-orang Islam. Berlaku dalam buku sejarah Madinah. Kalau tuan-tuan ada, mana buku sejarah Madinah? Ana dah tulis suatu buku cerita Ka'ab bin Ashraf ni. Kubur dia masih ada lagi di Madinah. Masih ada lagi di Madinah. Jadi orang pergi Madinah, kalau pergi ramai-ramai mungkin tak sempat, tapi kalau pergi dengan ziarah private ya di DIY sekarang ni boleh je. Nak pergi melawat tempat-tempat yang ada lagi di sejarah-sejarah di sana masih ada. Bahkan ia suka merayu dan menggoda kaum wanita yang beriman. Kacau punya ni. Kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengizinkan kaum muslimin untuk membunuhnya, maka ia diculik dan dibunuh oleh Muhammad bin Maslamah beserta dengan Abu Nailah yang telah membunuhnya pada malam hari di kubu dia di Buthan ataupun dekat dengan Sadu Buthan. Tuan-tuan boleh pergilah kalau pergi Madinah, boleh cari. Maknanya jahat lah orang ni. Dan seperti ucapan orang-orang Nasrani, Isa anak Allah, seperti kata-kata orang musyrikin, Lata wal Uzza, Manat adalah anak Tuhan, sembahan Allah, atau Yahudi kata Uzair anak Tuhan. Kemudian Allah Ta'ala memotivasikan Nabi SAW beserta orang-orang yang beriman agar mereka bersabar dan bertakwa. Jika kamu bersabar dan bertakwa, sesungguhnya kesabaran dan ketakwaan kamu itu adalah sebahagian dari kewajipan Allah Ta'ala ke atas kamu. Jadi nak Allah Ta'ala perintahkan kita sabar, jangan takut. Bukan sekadar anjuran belaka, mustahab ataupun galakkan, tapi hukumnya adalah fardu ain atau wajib ke atas kamu. Mesti sabar menghadapi ujian, sabar menunaikan tanggungjawab. Karena itulah sabar itu ada 3 kategori. Tuan-tuan tulis, sabar ada 3 kategori. Yang pertama, sabar melakukan ketaatan. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Yang ketiga, sabar di atas ujian. Biasa kalau kita sebut sabar, kita nampak satu je. Sabar atas ujian. Tapi yang sebenarnya sabar itu 3. Sabar melakukan ketaatan, sabar meninggalkan maksiat,
dan sabar menghadapi ujian. Nah, ini kita itu yang paling besar. Maka baik, habislah tafsir ayat. Kita pergi mencari hidayatul ayat, beberapa pelajaran yang dapat diambil daripada ayat 185, 186. Yang pertama, dunia bukanlah tempat pembalasan, tetapi tempat untuk beramal. Jadi setengah orang manusia ni contohnya tanah kubur tu. Tanah kubur, drama tanah kubur. Dia suka sangat kalau orang yang kita suka mati, mayat dia bolak lah, kubur dia ada ular ataupun busuk, semua ni karut lah ke. Allah Ta'ala sembunyikan keburukan orang di atas dunia, dia akan balas dalam kubur dan di akhirat. Kenapa kita nak zahirkan? Jangan. Jadi atas dunia ni dunia tempat beramal, akhirat tempat pembalasan, dunia bukan tempat tinggal tetapi tempat meninggalkan kebaikan. Yang kedua dia kata ta'riful fauz, maksud kemenangan sejati, kebahagiaan sejati apabila kita bebas, selamat dari neraka dan masuk ke dalam syurga. Selagi orang ini tak masuk syurga, belum lagi bebas. Selagi dia duduk di neraka, dia tak bebas. Sebab apa tak bebas? Kita dalam ketakutan sentiasa. Yang ketiga, menjelaskan mengenai hakikat kehidupan duniawi, bahawa dunia adalah kenikmatan sementara yang menipu. Dia kata dunia ini kenikmatan yang orang panggil yang menipu kita. Nampak comel tapi tak comel. Macam beli benda-benda mainan buatan Cina. Tak, comel. Belum sampai rumah dah tercabut tayar. Belum sampai rumah tayar dah tercabut. Kita kata ini bahayanya permainan ini. Bahawa dunia adalah kenikmatan yang sementara dan menipu, tidak kekal, segera hilang dan akan pergi. Yang keempat, ujian merupakan suatu perkara daruri. Daruri maknanya benda yang mesti kita kena hadapi. Kerana itu manusia mesti bersabar dan bertakwa. Kerana sabar dan takwa adalah kewajipan, bukan sekadar anjuran. Tamak dah hak Nabi, kita masuk kita sikit. Sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, kita yang ambil satu risiko untuk mendidik masyarakat supaya kembali ke landasan Al-Quran dengan Sunnah. Kita kata tuan-tuan nak buat benda, ikut Nabi. Yang Nabi tak buat, tak suruh ikut. Walaupun ada orang kata apa salahnya benda baik, maka kita juga akan ditohmah, akan dituduh. Hari ini tersebar macam-macam. Dia tuduh Abu Anah ni macam-macam. Kita kata itulah asam garam perjuangan. Kalau kita ikut dia orang itu, selamat kita. Semua tempat boleh masuk. Tapi oleh kerana kita lawan arus, bukan lawan arus, lawan orang yang tak mau ikut sunnah, maka kita akan dihina, kita akan ditohmah, kita akan dituduh. Kita hanya memberi jawapan hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma kfina syarruhum. Ya Allah, selamatkan kami daripada kejahatan mereka. Sabar. Jangan. Kalau kita lawan pun tak ada faedah. Baiklah. Sabar atas dunia. Mudah-mudahan Allah tak diberikan ganjaran di akhirat. Ambillah ayat kita. Saudara bebas. Boleh sambung bacaan ayat 187 sehingga 189. Dipersilakan. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض
Wallahu ala kulli syai'in qadir. Hasbuk. Barakallahu fiik. Baik. Wa iz akhadallahu mitsaqal ladzina utul kitab, dan ingatlah ketika Allah mengambil janji dari orang-orang yang telah diberi kitab. Apa dia janji Allah Taala? La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunah. Adalah kamu menerangkan isi kitab itu kepada manusia. Jangan sembunyi. Apa yang Allah sampaikan, sampaikan. Apa yang Allah Taala suruh, buat. Apa yang dilarang, jangan buat. Wala taktumunahu, dan jangan sekali-kali kamu menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apa jadi? Fanabazuhu wara'a zuhurihim. Lalu mereka melemparkan janji itu ke belakang mereka. Washtarau bihi thamanan qalila, dan mereka menukarkannya dengan harga yang sedikit. Karena nak ambil harta benda, karena nak ambil hati pengikut, karena nak jaga kedudukan, karena nak dapat projek, campur ayat-ayat Allah Ta'ala yang mengharamkan perkara yang haram itu, mereka sembunyikan. Na'udzubillah. Nah. Fabi sama yashtarun, maka amatlah buruk tukaran yang mereka membeli kebenaran dengan keburukan itu sangat-sangat dahsyat. Jadi ayat ini Allah Ta'ala ajar kepada kita supaya nyatakan kebenaran, jangan disembunyi. Sebagaimana berlaku pada ahli kitab telah buat perangai buruk macam ni. Al-Mitsaq, tengok syarhul kalimat Al-Mitsaq, perjanjian yang dikuatkan dengan sumpah. Jadi janji, sumpah. Kalau kita sekarang dia panggil akuan bersumpah. Akan bersumpah tu tak sumpah-sumpah pun. Pakai mati stand cok RM10 gitu ya. Nah, utul kitab, orang-orang yang diberi kitab, yakni Yahudi dan Nasara. Taktumunahu, kamu menyembunyikan sesuatu dan mengingkari keberadaannya. Jadi dia sembunyi. Dia tak tunjuk pada orang. Dan ia disembunyikan supaya tidak dilihat dan diketahui oleh orang. Dia panggil sembunyi maklumat. Sembunyi fakta. Itu bahaya. Fanabazuhu wara'a zuhurihim. Mereka melemparkan janji itu ke belakang punggung mereka, yakni mereka membuangnya dan tidak ditoleh lagi. Mana tak peduli pun dengan janji tadi. Yang mereka buang tersebut adalah janji dan sumpah mereka untuk beriman kepada kenabian Nabi Muhammad SAW beserta agama Islam yang dibawanya. Jadi itulah. Jadi dalam kitab Taurat dia, dalam kitab Injil, semua jelas tentang kedatangan Nabi akhir zaman, mereka susuk. Mereka sembunyi. Jadi itu yang masalah. Allahu Akbar. Washtarau bihi samanan qalilah. Mereka menukarkannya dengan harga yang sedikit, yakni dengan dunia yang tak berharga dan kenikmatan yang fana. Mereka menyembunyikan kebenaran itu demi untuk menampak kepentingan duniawi mereka. Baik, ayat 188. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum min mafazatin minal azab wa lahum azabun alim. Janganlah sekali-kali kamu menyangka bahawa orang-orang yang gembira dengan apa yang telah mereka kerjakan dan mereka suka supaya dipuji terhadap perbuatan yang belum mereka kerjakan, janganlah kamu menyangka bahawa mereka terlepas dari seksa dan bagi mereka seksa yang pedih. Apa dia maksud? Yuhmadu bima lam yaf'alu. Mereka suka dipuji dan disebut-sebut kebaikannya, padahal mereka tidak melakukan apa-apa yang membuatkan mereka berhak mendapat pujian itu. Ini kita bimbang hari ini, kita bimbang sekarang ni. Kita bimbang ni. Kita tak buat benda tapi orang puji kita. Nah, projek ni orang lain buat tapi kita yang naik nama. Kata orang lembu punya susu, sapi punya nama kah? Apa ni? Apa istilahnya pun lupa. Tak, macam kancil berak atau pusu seketul kecil je yang adanya, tapi dia kata semua itu hak dia belaka. Ini di antara perkara declare, dia panggil declare sekarang ni. Orang suka declare yang dia tak buat tapi mengaku hak dia buat. Ini bahaya ni. Bima fazatin minal azab, jangan kamu mengira bahawa mereka selamat dari siksa di dunia dan mereka akan mendapat azab yang amat pedih di akhirat. Ayat 189. Walillahi mulkus samawati wal ardi wallahu ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi,
dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Baik, sekarang kita pergi ke makna ayat secara umum biiznillahi azza wa jalla. Susunan ayat ini masih berbincang mengenai orang-orang Yahudi. Allah berfirman kepada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam, ingatkanlah mereka tak kala Allah mengambil janji sumpah dengan orang-orang ahlul kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Allah mengambil janji yang disertai dengan sumpah sebut dari para ulama mereka agar mereka menjelaskan kepada manusia, supaya mereka bagi tahu pada manusia apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla mengenai sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang tersebut dalam kitab suci mereka, dan hendaknya mereka beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam serta mengikuti ajaran dan petunjuk yang dibawanya. Itu janji. Dan ajaran yang Nabi ini merupakan agama yang benar, agama Islam. Tetapi mereka menyembunyikan kebenaran itu dan membuangnya ke belakang punggung mereka dan tidak menulisnya lagi. Mereka menukar kebenaran itu dengan harga murah, yakni dengan pangkat dan kedudukan dan harta benda. Allah SWT mencela harga yang sedikit itu dengan firman-Nya, bi'sama yashtarun, amatlah buruk tukaran yang mereka terima itu. Jadi ini jahat yang punya orang ni. Kita sekarang ni macam tu juga, kan, nak jaga orang, nak jaga tu sanggup sembunyikan kebenaran. Allahul musta'an. Inilah kandungan ayat pertama 187. Adapun ayat 188, kamu jangan sangka kamu boleh bergembira dengan apa yang kamu tak buat. Nak suruh orang puji hak kita tak buat. Apa jadi? Tengok. Dalam ayat ini Allah Taala berfirman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu sekali-kali mengira wahai Rasulku mengenai mereka yang bergembira dengan apa yang mereka kerjakan. Dan mereka senang dengan apa yang mereka kerjakan berupa kejahatan dan kerusakan dengan menyelewengkan firman kami dan mengganti perintah-perintah kami serta mengubah aturan-aturan agama kami. Lebih daripada itu, mereka suka dipuji-puji orang dan suka kalau orang lain mengucapkan terima kasih dan memuji mereka. Padahal mereka tidak melakukan kebaikan dan perbaikan apa-apa. Dia tak buat kebaikan apa, dia sembunyi fakta adalah apa yang baiknya. Kerana sebaliknya mereka terlalu berbuat keburukan dan kerusakan. Orang-orang Yahudi itu, janganlah kamu kira mereka akan selamat dari azab. Mereka akan mendapat azab yang pedih di akhirat nanti. Wal'iyazubillah. Tengok nota di bawah. Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri bahawa orang-orang munafik tak kala melihat Nabi SAW keluar untuk berperang, mereka saling berselisih tentangnya. Dan mereka senang dengan kedudukan mereka yang menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berselisih di sini makna takhallafu. Takhallafu ni mana mereka tak pergi. Payah ni bahasa terjemahan dia ni. Berselisih maknanya mereka tak pergi. Takhallaf dengan mana dia tak ikut. Jadi orang-orang munafik ni dia cari alasan macam-macam supaya tak ikut bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka, apabila Rasulullah pulang dari peperangan, mereka membuat alasan. Mereka berpakat dan mereka senang dipuji dengan sesuatu yang mereka tak pernah lakukan, maka turunlah ayat ini. Kemudian diriwayatkan tentang sebab turunkan ayat ini oleh hadis yang berikutnya, bahawa Marwan mengutus seorang daripada utusannya kepada Ibnu Abbas untuk bertanya, jikalau setiap orang di antara kita gembira dengan apa yang dilakukannya dan senang dipuji dengan sesuatu yang tidak pernah dilakukannya, akan diseksa, tentulah kita semua akan diseksa. Sebab jiwa kita suka orang puji. Walaupun kita tak buat. Jarang orang nak tawaduk, kan? Lalu Ibnu Abbas berkata, tidak kepada kamu. Ayat ini bukan turun kepada kamu. Sesungguhnya ayat ini diturunkan berkenaan dengan ahlu kitab. Kemudian dia membaca ayat ini, dan ingatlah ketika Allah Ta'ala mengambil janji. Jadi sampai ke akhir ayat, Ibnu Abbas telah menafsirkan ayat ini bahawa ini perbuatan ahlul kitab. Perbuatan ahlul kitab yang memutablikkan pandangan, kita mengatakan itulah yang cukup berbahaya.
Jadi para jemaah sekalian, pada ayat 189 yang terakhir, Allah Ta'ala memberitahukan bahawa segala kekuasaan langit dan bumi adalah miliknya, dan sesungguhnya dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Allah pasti akan membuktikan ancamannya terhadap orang-orang Yahudi itu berupa azab di dunia dan azab di akhirat. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, walillahi mulkus samawati wal ardi wallahu ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan Allah Ta'ala lah langit dan bumi, dan bagi Allah Ta'ala lah ke atas sesuatu itu berkuasa. Jadi orang lain tak ada kuasa. Kuasa yang mutlak adalah kuasa Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam ayat ini sekali lagi, mana orang yang tak buat kerja dia puji. Nah, di kita hari ini pun ada juga bahasa jenis declare ni. Nah, dia mengaku jumpa Nabi lah, dia mengaku Tok Wali tu, Nabi mari rumah dia lah, Nabi mari ke pondok dia lah. Kita kata ini semua ni. Pasal itulah Nabi kata, orang yang mengaku benda yang dia tak buat, kala bisi saubai zur. Seperti orang pakai baju orang punya, tapi dia mengaku dia punya. Tak malu muka, kata orang sekarang. Bahasa jenis tak malu muka, boleh declare, boleh mengaku, boleh kata apa saja, sedangkan mereka tak buat apa-apa. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Ini yang kita bimbang hari ini. Jadi kita pun kalau kita benda tak buat orang puji, kita tawaduk lah. Kata bukan saya, orang lain. Declare. Ni banyak orang ni bila dia ambil kata-kata orang di Facebook contohnya, nah, dia tak letak nama orang tu. Tak ada kredit pun, dipakai buah dia. Dia seolah-olah dia punya kata-kata hikmat itu dari dia. Kita kata jangan tuan-tuan. Bagilah kredit sikit kalau pada orang yang asal yang kita ambil maklumat daripada dia. Baru dah nampak tawaduk. Baik, sebagai penutup kita pergi pada hidayatul ayat. Apakah hidayah petunjuk ayat ini? Allah kata apa? Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala mengambil sumpah setia kepada para ulama ahli kitab agar mereka menjelaskan kebenaran. Mungkin bagi tahu pada orang. Sumpah setia ini pun menyangkut para ulama Islam. Tengok ni, maknanya Syekh Muhammad bin Ka'ab Al-Qurazi berkata, tidak dibenarkan bagi ulama bersikap diam atas ilmunya. Kita ada ilmu, wajib kita kena bagi tahu. Dan tidak dibenarkan bagi orang yang bodoh bersikap diam atas kebodohannya. Jangan. Mana kalau orang jahil, jangan buat tak tahu, pergi belajar. Jadi kalau orang tahu, jangan diam. Benda mungkar orang buat, tegur. Jangan balas nak menyampaikan kebenaran, hak mana sunnah, hak mana bid'ah bagi tahu. Yang mana betul, yang mana salah kena royak. Jadi itu dia panggil tanggungjawab ulama. Tanggungjawab ulama. Maka ayat ini menjadi tanggungjawab kita sebagai pendakwah. Wajib menyatakan. Sebab bila masyarakat buat benda tak betul, kita diam. Kata di orang, as-sakitu anil haqqi syaitan akhras. Orang yang diam tak menyatakan kebenaran atau tak menyatakan kemungkaran yang dibuat oleh orang, itu syaitan bisu nama dia. Syaitan bisu. Kita tak mau jadi syaitan bisu. Kita juga tak mau penyambung lidah syaitan. Ada orang dia bercakap, tapi bercakap benda dia tak betul. Itu penyambung lidah syaitan. Jadi syaitan bisu pun tak nak. Menyambung lidah syaitan begitu tak nak. Kita nak menyambung lidah Nabi SAW untuk menyatakan kebenaran, untuk menyatakan yang hak, untuk menyebarkan sunnah, walaupun dicela oleh orang. Ini penting dalam perjalanan hidup kita ini. Jangan duduk berani-berani. Baiklah. Mereka pun berkewajipan menjelaskan kebenaran dan tidak boleh menyembunyikannya. Siapa dia menyembunyikan kebenaran? Dia tahu benar-benar. Dia sembunyi apa jadi? Tengok nota di bawah. Nota 295. Hal ini dikuatkan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan sanad yang banyak, bahawa man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yaumal qiyamati bilijamin minan nar. Sesiapa yang ditanya tentang suatu ilmu, orang tanya ilmu dia tak jawab, dia tahu, dia diam sebab takut hilang jawatan. Dia tak bagi sebab takut dia tak boleh masuk lagi kawasan ini, nanti dimarah oleh orang. Apa jadi? Lalu dia menyembunyikannya, maka ia akan diberi tali kekang di mulutnya seperti tali kekang kuda dengan tali kekang api neraka pada hari akhirat. Wal'iyazubillah. Hati-hati tuan-tuan. Ana dapatlah cakap-cakap dengan kawan-kawan bila timbul mana-mana isu dalam negara kita ni, kita kata ini yang benarnya mengikut sunnahnya begini-begini. Ada yang bagi tahu, saya pun tahu Ustaz. Abu Ana pun faham, Ana pun tahu, Ana pun cinta sunnah. Tapi Ana tak berani nak cakap. Ni
Man su'ila al-ilmin fakatama. Siapa dia ditanya, dia tahu, dia berdiam diri. Kata orang ni, orang panggil nak selamatkan diri, pelesih apa benda ni. Nak menyelamatkan diri. Tak mau bercakap. Dia akan dikekang dengan tali neraka pada hari kiamat. Wal'iyazubillah. Ini banyak ni ustaz-ustaz kita ni. Dia dalam grup. Orang kutuk kawan sendiri, dia tak bela. Ini pun satu penyakit. Bahkan dia tukar tambah pula. Inilah susah ustaz-ustaz sekarang ni. Suka bid'ahkan orang, suka tu. Awak nasi tambah ya. Tunggu di akhirat apa akan jadi. Nah. Tengok semula naik balik ke atas. Itu di bawah tu. Maknanya atau membuat penafsiran-penafsiran yang menyimpang untuk mendapatkan keredaan manusia dan untuk mendapatkan keuntungan dunia seperti harta, pangkat dan kekuasaan. Biasanya nak pangkat lah. Nak kedudukan. Maka orang ni sangat berisiko hidup dia di akhirat nanti. Yang kedua, tidak boleh bagi seorang Muslim merasa senang dipuji atau orang berbuat baik dan dia sendiri tidak melakukannya. Karena kalau orang puji kita, bukan hak kita, kita nafikan. No, bukan saya punya. Ini Syekh Fulan punya. Ini orang ni punya. Kebaikan yang dia buat ni. Saya hanya tukang holo je, bukan saya. Contohnya kita pergi buat kebajikan di mana-mana tempat lah. Nah, orang puji kita. Kata tak. Bukan saya punya. Bukan duit saya. Saya bawa je. Saya tukang agihkan saja. Kena mengaku. Kalau tidak orang puji kita. Letih kita lagu ni. Tetapi salah satu bentuk kedewasaan berfikir, kewarasan berfikir adalah seorang Muslim yang tidak suka atas pujian dan sanjungan orang walaupun dia melakukan kebaikan dan memang seharusnya ia dilakukan. Balik-balik kalau kita buat sungguh, orang puji, kita jangan suruh orang puji. Jangan puji saya, puji Allah. Lalu bagaimana dengan orang yang tidak melakukan apa-apa, kemudian dia ingin pujian dan sanjungan, bahkan apalagi ia melakukan keburukan dan berbuat kerusakan, lalu ia ingin dipuji dan mendapatkan tepuk tangan meriah dengan gelaran-gelaran ataupun kata-kata yang hayat fulan, Allah yahyi, maknanya hidup orang ni lah, tak payahlah. Orang puji-puji kita tak payah. Ini kan. Jadi sekarang ni zaman orang suka dipuji, suka like banyak-banyak, ini pun satu bahaya juga dalam kehidupan kita, wal'iyazubillah. Baiklah. Sebagai yang terakhir, kerajaan Allah Ta'ala yang tidak terbatas dan kekuasaannya atas segala sesuatu, ini mewajibkan manusia agar merasa takut kepadanya dan berharap atas kasih sayangnya, akan tetapi kebanyakan manusia lalai dan tidak mengerti akan hal ini. Kita kata alhamdulillah, tamaklah para jemaah sekalian perbincangan kita daripada ayat yang awal tadi 185 sampai 189. Insya-Allah kita akan sambung lagi ayat 190 pada siri yang akan datang biiznillahi azza wa jalla. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.